Rentasan Berita edisi 1222 bersama saya Zawaz Yusof dan antara papan utama malam ini. Parlimen tidak boleh bubar ikut suka hati pemimpin AMNO. Musuh hari ini bentuknya sama dengan kita. Benarkah PH DAP ganggu kedaulatan Melayu Islam? antara kata amno dan kata bersatu Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelbagai pihak khususnya pemimpin parti politik membidas kenyataan media Majlis Kerja Tertinggi UMNO yang dikeluarkan melalui setiausaha agungnya Datuk Seri Ahmad Maslan 30 September lalu yang menuntut supaya pilihan raya umum ke-15 diadakan pada tahun ini juga. Perenggan pertama kenyataan tersebut berbunyi begini. Pembubaran parlimen hendaklah diadakan dalam masa terdekat bagi membolehkan pilihan raya umum ke-15 diadakan pada tahun ini juga. Berdasarkan keputusan ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan mempersembahkan cadangan tarikh pembubaran kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong selaras dengan perkara 40 dalam kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan. Kenyataan pemimpin UMNO itu membawa maksud bahawa mereka lah yang menentukan bila parlimen dibubarkan dan yang di-Pertuan Agong harus patuh kepada kehendak mereka. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim berkata lima orang pemimpin tertinggi UMNO tidak ada kuasa perundangan untuk menekan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob supaya membubarkan parlimen bagi diadakan pilihan raya umum dalam keadaan Malaysia diancam banjir monsun teguh job. Menurut Hassan yang juga seorang peguam Ahmad Maslan tidak bertanggungjawab kerana hanya menyebut perkara 40 kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan iaitu yang dipertuan agung mesti bertindak atas nasihat Perdana Menteri. Ahmad Maslan cuba menyembunyikan fakta bahawa Perlembagaan Persekutuan memberi kuasa budi bicara kepada yang dipertuan agung untuk bersetuju atau menolak permohonan Perdana Menteri untuk membebarkan Parlimen di bawah perkara 40 kurungan 2 kurungan. B. Malaysia sebuah negara demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Katanya dalam satu kenyataan beliau menjelaskan a, kuasa budi bicara yang dipertuan agung di bawah perkara 40 kurungan 2 kurungan B adalah untuk menjamin parlimen Malaysia tidak dibubarkan sesuka hati oleh parti politik dan negara ini tidak jatuh ke tangan kuasa oligarki seperti 5 orang pemimpin tertinggi UMNO yang presidennya sedang hadapi pertuduhan rasuah di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur di mana keputusan di akhir kes pembelaan dijangka akan disampaikan pada bulan Disember 2022 ini ujar Hasan. Menurut beliau oligarki UMNO ini tidak peduli banjir, tidak peduli monsun tengkujuh dan tidak peduli kesusahan rakyat. Mereka hanya mementingkan usaha berebut kuasa. Ini satu penyalahgunaan kuasa oleh Perdana Menteri. Sekiranya Ismail Sabri Yaakob takut dan tunduk kepada kuasa oligarki UMNO. Malaysia yang demokrasi mesti diselamatkan daripada golongan oligarki UMNO yang fasis tegas Hassan. Sementara itu, Ahli Parlimen Sepang Muhammad Hanifah Maidin mempersoalkan kenapa UMNO sengaja tidak mahu menyebut dengan lebih jelas bahawa berdasarkan perkara 40-2-B Perlambagaan Persekutuan yang dipertuan Agong diberi kuasa budi bicara bagi menolak permintaan atau cadangan atau nasihat Perdana Menteri untuk membubarkan Parlimen Adakah itu bermakna UMNO ingin menafikan kuasa budi bicara yang dipertuan Agong agung di bawah perkara 40 kurungan 2 kurungan B yang amat jelas dan terang seterang-terangnya cahaya matahari. Tidak hormat institusi raja soal bekas simbalan menteri undang-undang itu. Hanifah berkata ada pihak yang hanya ingin parlimen dibubarkan mungkin atas kepentingan tertentu tanpa mengira kepentingan rakyat jelata dan negara serta kerisauan rakyat dengan masalah banjir yang boleh berlaku bila-bila masa. Maka cuba anda bayangkan jika kehendak atau nafsu serakah pihak tersebut tidak dikekang oleh Yang di-Pertuan Agong di bawah Perkara 40-2-B Perlembagaan Persekutuan. Bidasnya, Setiausaha Agong DAP Anthony Lok pula menyifatkan kenyataan UMNO itu angkuh tidak menghormati Perlembagaan Persekutuan dan membelakangkan kuasa budi bicara Yang di-Pertuan Agong dalam soal pembubaran Parlimen. Tidak pernah berlaku dalam sejarah negara bahawa kenyataan terbuka keberkenaan pembubaran parlimen dikeluarkan sebelum pun Perdana Menteri menghadap untuk mendapat perkenan yang deputan agung. Bukankah ini satu tindakan derhaka terhadap institusi yang deputan agung? Soalnya, Anthony juga mengingatkan AMNO bahawa mereka hanya mempunyai 38 ahli Dewan Rakyat ketika ini daripada jumlah 222 orang atau hanya 17% untuk membentuk Parlimen Malaysia. AMNO tidak boleh dibenarkan untuk bertindak sewenang-wenangnya seolah-olah mereka masih merupakan parti majoriti terbesar di parlimen pada hari ini. Tegasnya, pada 30 September lalu, Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, mengeluarkan satu kenyataan bahawa fasa peralihan monsun dijangka bermula pada 3 Oktober 2022 dan berterusan sehingga November 2022. Keadaan cuaca ini berpotensi menyebabkan banjir kilat serta kerosakan pada struktur yang tidak kukuh. Orang ramai dinasihatkan untuk lebih berwaspada ketika tempoh ini dan sentiasa peka dengan ramalan dan amaran cuaca yang dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia melalui laman web rasmi, aplikasi Mobile My Cuaca dan media sosial rasmi jabatan. Katanya, justru cuaca buruk yang akan berlaku pada bulan Oktober hingga November bukan cerita dong pakatan harapan cuma amno yang dilihat terdesak sehingga memaksa pilihan raya umum diadakan pada waktu tengkujuh yang berbahaya kepada orang ramai Tahniah kepada anak muda harapan kerana istiqamah memperjuangkan reformasi ke atas sistem pentadbiran di negara ini demi membanteras rasuah sehingga ke Akarumbi. Sabtu lalu mereka berada di Temerloh Pahang yang dilanda banjir bala yang merempuh rumah rakyat November tahun lalu. Antara yang berucap dalam program open mic anak muda termasuk net Presiden Amanah Adli Zahari, ketua anak muda harapan Kelvin Yi Li Wen, ketua pemuda Amanah Hasbi Muda, ketua AMK Adam Adli dan ketua wanita Muda Amanah Northaqafah Nordin. Rata-rata mereka mengecam sikap pimpinan UMNO Barisan Nasional yang mendesak supaya pilihan raya umum ke-15 diadakan pada musim tengku ujung Northaqafah dalam ucapannya menyelar pemimpin UMNO Barisan Nasional yang mahukan pilihan raya umum kerana mahu menyelamatkan diri daripada kes-kes mahkamah Katanya pemimpin UMNO hanya memikirkan perut mereka sendiri bukan derita yang ditanggung rakyat. Ucarnya demokrasi negara tercalar dengan langkah syaratan. Dan berkata ahli politik kerajaan yang ada adalah kerajaan backdoor atau pintu belakang dengan melompat parti. Yang wajar dipilih ialah yang berintegriti, yang tidak korup, yang sentiasa memperjuangkan isu dan hak rakyat. Keutamaan rakyat adalah keutamaan pemimpin sepatutnya. Maksudnya, tegas Nur Mengulas mengenai isu kepimpinan pula, Adam Adli mengenang jasa Ishak Haji Muhammad yang menuntut kemerdekaan pada tahun 1938, lama sebelum kelahiran UMNO. Bila berhujah dulu di negara ini, ada penjajah yang mengambil maruah kita. Bukan hanya harta negara ini yang dibawa ke negara mereka. Penjajah mengkayakan negaranya sementara mereka membiarkan rakyat negara ini begitu sahaja. Hari ini kita ada penjarah dia kutip hasil dia sapu Projek. Dia sakau duit dalam kantong negara untuk kayakan golongan dia sahaja ujarnya. Beliau mempersoalkan sama ada semasa dua tahun negara dilanda pandemik COVID-19 dan rakyat menderita, adakah menteri-menteri turut merasainya? Menurut Adam yang paling mengancam negara dan rakyat sekarang ialah rasuah. Katanya rasuah di negara ini merupakan satu penyakit yang amat parah. Sehingga Suruhanjaya pencegah Rasuah Malaysia SPRM pun sukar untuk dipercayai. Sementara itu, Hasbi Muda pula menyentuh mengenai aset negara hari ini iaitu sistem takbir urus negara. Menurut beliau, sistem yang diwarisi daripada penjajah British dan istana itu tidak sempurna tetapi kelemahan harus sentiasa diperbaiki. Katanya sistem yang baik ada semak dan imbang tidak membenarkan berlakunya korupsi. Tetapi di bawah UMNO Barisan Nasional mereka memanipulasi sistem supaya mereka boleh buat untuk curi duit rakyat. Mereka buat untuk pertahankan kuasa mereka. Di bawah UMNO yang paling berkuasa dalam sesebuah daerah bukan pegawai daerah tetapi ketua bahagian UMNO. UMNO buat pegawai daerah Mesti tunduk kepada ahli parlimen UMNO Ini sistem yang korab Pegawai daerah takut dengan ketua cawangan UMNO Katanya Tegas beliau pejuang-pejuang dahulu Boleh kenal musuh dengan mudah Kerana bentuk yang berbeza Seperti British dan Jepun Tetapi hari ini lebih sukar Kerana bentuk mereka Tiada beza dengan kita Sama Melayu dengan kita sindirnya. Calvin pula memuji anak muda yang hari ini bangkit untuk menolak kebobrokan pentadbiran AMNO Barisan Nasional. Beliau menyelar pemimpin AMNO yang tidak menyelesaikan masalah rakyat tetapi mahu menetapkan pilihan raya umum pada tahun ini sedangkan kerajaan masih ada masa sehingga tahun depan adakah ini satu parti politik yang mementingkan rakyat bagi saya ini satu parti politik yang zalim yang harus kita tolak tegasnya mereka sepakat dengan iltizam untuk membela semua rakyat Malaysia tidak kira bangsa disebabkan kerajaan yang gagal kata ketua pemuda harapan itu. Paradoksnya, anak-anak muda ini bersuara lantang dalam hujan lebat. Seolah-olah ia satu amaran yang bakal ditempuh oleh rakyat Malaysia. Jika pilihan raya umum ke-15 diadakan pada tahun ini juga. Anak muda tidak beretorik dengan naratif songsang. Kononnya Melayu terancam dan mengkafirkan umat Islam hanya kerana berbeza dalam fikrah politik. Sebaliknya semangat anak muda segar untuk membantras rasuah dengan menumbangkan kerajaan yang korab. Hakikatnya kita memerlukan pemikiran anak muda kerana mereka lah yang akan meneruskan perjuangan hari ini untuk generasi akan datang. Jadi apa masalahnya pemimpin mereka diberi kerusi grade A? Seperti yang dituntut, bukan kawasan yang penuh dengan lalang dan semak samun. Tak perlulah sindiran bahawa pemimpin lama telah menempuh lebih banyak rintangan sebelum mencapai kedudukan sekarang. Mahupun umpatan, anak muda kurang pengalaman. Kita hargai pengorbanan pemimpin-pemimpin dahulu. Namun sebaliknya, jika tidak diberikan peluang, bilakah mereka akan mendapat pengalaman itu? Ikut pesanan orang tua-tua, kalau tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya. Ketua Penerangan PAS Pusat Senator Insinyur Khairul Nizam Khairuddin dilaporkan menyarankan supaya pemuda PAS menggunakan internet untuk menyerang Pakatan Harapan dan DAP berhadapan dengan pilihan raya umum ke-15. Serang DAP dengan PH bukan rocket science. Tekan sahaja di internet apa kejahatan DAP. Keluar semua benda mustahil tidak reti main atau menggunakan internet anak-anak muda. Yang penting serangan yang dituju bersusun dan arahan diberi secara naratif oleh Ketua Penerangan di peringkat Dewan-Dewan. Katanya Semacam berucap pada Ijtimak Tarbawi 8.0 baru-baru ini Lapor Harakan Daily 1 Oktober lalu Menurut Khairi Nizam, rakyat perlu diingatkan Mengenai sikap PH dan DAP yang mengganggu kedaulatan Malaysia Ataupun lebih mudah disebut sebagai Melayu Islam Dan institusi Raja-Raja Melayu Saya menyeru seluruh pemuda PAS Anak-anak muda khususnya Sama ada Muslimin atau Muslimat Pastikan serangan bertali arus Dan ingatkan kepada rakyat kejahatan PH Yang memberi memerintah selama 22 bulan demikian katanya seiring dengan arahan Khalid Nizam supaya pemuda PAS menyerang Pakatan Harapan dan DAP secara bertali arus dengan fitnah kononnya gabungan parti itu mengganggu kedaulatan Melayu Islam dan institusi Raja-Raja Melayu dalam tempoh 22 bulan mentadbir negara Jom Chenna ingin mengingatkan saudara Khairil mati itu tidak kira berapa usia dari Makil bin Yasar Al-Muzani, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa diberi beban oleh Allah untuk memimpin rakyatnya lalu mati dalam keadaan menipu rakyat nescaya Allah mengharamkan syurga ke atasnya. Jom Channel mengajak kalian yang masih percaya kepada penipuan PAS dan rakan sekongkolnya AMNO mendengar kembali titah Sultan Perak Darul Rizwan Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah Semasa pelancaran buku yang bertajuk korupsi dan kemunafikan dalam politik Melayu bertarikh 22 September lalu Baginda bertitah bahawa manusia hendaklah insaf dengan kisah yang dijadikan pengajaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahawa iblis menyesatkan mereka melalui instrumen imbuhan yang berbentuk kuasa. Hari ini lebih ramai manusia yang telah disesatkan dengan imbuhan keduniaan yang berbentuk kuasa dan kekayaan. Manusia tanpa sedar, tanpa silu, tanpa madu Tanpa khawatir akan kebarangkalian telah tergelincir melakukan perbuatan berunsur syirik kerana sanggup mengabdikan diri menjadi hamba kepada wang, kuasa, pangkat dan juga jawatan. Manusia mula mendewakan manusia lain dan bersedia menghambakan diri, menggada prinsip serta menjual maruah dan harga diri kepada manusia lain kerana wang, kuasa, pangkat dan jawatan titah baginda. Sultan Nasri memetik hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah. Aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud akan datang suatu zaman umat manusia tidak lagi mempedulikan rezeki yang diterima olehnya sama ada daripada sumber halal ataupun haram. Sultan Nasri menyelar mereka yang sanggup bersekongkol dan bersubahat, melakukan kebungkaran serta tergamak, berbohong kerana lupa bahawa punca rezeki, kuasa pangkat dan jawatan datangnya daripada Allah SWT. Baginda turut bertitah sifat sebenar insan akan terselah ketika seseorang itu mendapat jawatan dan kuasa. Betapa kata tidak lagi dikotakan. Malah begitu cepat bertukar nada berlainan irama bersedia mengatakan yang hitam itu putih dan yang putih itu hitam. Baginda mengharapkan supaya para ulama atau murabi untuk kembali dengan berani sebagai pejuang anti rasuah dan pembimbing ummah. Ketika menghadapi mudarat yang melanda negara akibat perlakuan rasuah, kita memerlukan lebih ramai para murabbi tampil ke hadapan secara berani menggemakan mesej memerangi rasuah. Para murabbi berperanan amat penting untuk mendidik dan menyuburkan kesedaran kerohanian dan moral. Para murabbi perlu menegaskan pentingnya ummah memiliki sifat-sifat ikhlas kerana ummah yang ikhlas itu tidak akan dapat didampingi atau dipengaruhi iblis. Siapakah hari ini yang mengabaikan titah Sultan Nazrin yang juga ahli institusi raja-raja Melayu? Adakah dengan menghadkan cabutan nombor ekor sebanyak 8 kali oleh Kerajaan Pakatan Harapan berbanding 22 kali sekarang mengganggu kedaulatan Melayu Islam dan institusi raja-raja Melayu? Merobim manakah yang hari ini berskongkol mencari tongkat kepada parti yang dikuasai para perasua? Janganlah mati dalam keadaan menipu atau membohongi rakyat. Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Habidi... sekali lagi mengulangi kenyataannya bahawa parti itu tidak akan menerima bersatu. Kata Ahmad Zahid, UMNO tidak pernah memadamkan agenda penyatuan ummah kerana menurut beliau ia menjadi asas kestabilan politik tanah air sebab itulah sejak dari awal UMNO sentiasa menekankan soal keikhlasan dan kejujuran dalam apa jua bentuk permuafakatan. Namun UMNO tidak sesekali dapat menerima mereka yang berterusan melakukan pengkhianatan dan mengambil sikap dengan menjadikan Barisan Nasional sebagai musuh utama mereka. Beliau berkata demikian sebagai mengulas pertemuannya dengan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang di kediamannya pada 17 September lalu. Justru ujar Ahmad Zahid sebarang usaha memulihkan muafakat nasional atau apa jua bentuk pemuafakatan dan kerjasama mestilah kembali berpandukan kepada prinsip dan juga semangat piagam asal sebagaimana yang pernah dimeterai dan disepakati. Beliau nampaknya menolak sebarang perbincangan tidak rasmi pas dengan pemimpin AMNO yang tidak melibatkan dirinya. Sehubungan dengan ini juga apa juga aspek bersangkutan dengan isu ini haruslah dirujuk kepada kenyataan yang keluar melalui saluran rasmi saya mahupun parti katanya di Facebook. Nada Angku Ahmad Zahid itu jelas menunjukkan bahawa beliau tidak melihat bersatu akan mencari cabaran kepada UMNO Barisan Nasional pada pilihan raya umum akan datang. Melihat kepada kemelut terkini yang sedang berlaku kepada bersatu dan juga ahli parlimen mesra parti itu baru-baru ini tidak hairan. Jika Ahmad Zahid begitu yakin untuk bertanding secara solo kononnya. John China kata kononnya kerana politik ini satu permainan yang serba-serbi berkemungkinan. Hari ini UMNO kata tiada kerjasama dengan PAS yang katanya mengkhianati parti itu ketika pilihan raya negeri di Melaka dan Johor. Manakala PAS pula kata tidak akan meninggalkan bersatu kerana dianggapnya sudah berjasa besar setelah mengkhianati Pakatan Harapan pada hujung Februari 2020 dalam langkah syaratan. Esok-esok kita tak tahu apa belit pemimpin kedua-dua gabungan parti itu yang hari ini gagal setelah melakukan kerja tebuk atap 1.0 dan tebuk atap 2.0. Apapun itulah nasib parti pengkhianat yang akhirnya dikhianati oleh penyokongnya sendiri. Baru-baru ini, dua ahli parlimen yang mengkhianati keadilan susulan langkah syarata melompat untuk menyertai Parti Bangsa Malaysia PBM. Mereka bertindak sedemikian selepas bekas Naib Presiden Datuk Zuraida Kamarudin yang melompat ke bersatu semasa langkah syaratan kemudian melakukan hat-trick dengan melompat ke PBM. Kini Zuraida mengambil alih sebagai Presiden Parti yang dipenuhi katak politik itu daripada Ahli Parlimen Larry Seng. Nampaknya penyakit melompat Larry Seng sudah menjangkiti bersatu yang sebelum ini menternak begitu banyak katak politik daripada UMNO. Semua rakyat maklum PBM walaupun syarat dengan kata bersatu berhasrat menyertai Barisan Nasional sebagai anggota gabungannya. Malah Presiden PAS dan si Tuan Guru Abdul Hadi Awang sendiri berkata ia amalan negara demokrasi. Negara demokrasi boleh ikut mana-mana parti. Tak terjejas kita dapat sokongan rakyat bergantung kepada rakyat. Pemimpin boleh pergi dan boleh datang ujarnya. Harakah Daily 26 Mei lalu. Di samping itu, kata Abdul Hadi PAS dengan penuh komitmen akan berusaha mempertahankan perikatan nasional dan muafakat nasional. Demikian belik pemimpin parti itu yang menjumpah soranah dan mengkafirkan 18 orang bekas pemimpin PAS sehingga ke hari ini yang meninggalkan parti itu untuk menubuhkan amanah. Bagaimanapun apa yang berlaku kepada Perikatan Nasional dan Bersatu mungkin membuat pemimpin AMNO ke sakan. Justru kata AMNO atau kata bersatu dan tuan-tuan besar mereka tidak kira atas nama gabungan apa sekalipun, semuanya tidak boleh dipercaya dan harus dihumban jauh-jauh pada pilihan raya umum ke-15 nanti. Jika kita masih ingin menyelamatkan negara Malaysia yang tercinta ini. Rakyat mahu pemimpin yang ada prinsip dan maruah. Bukan katak politik yang mencari kolam selesa di sana sini. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom China dan layar reporter jomchina.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zafazi Yusof, terima kasih untuk perhatian yang anda berikan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jumpa lagi.